Salam sejahtera. Saya ialah peserta untuk pertandingan Kita Boleh. Nombor penyertaan saya KB 131, nama Azwan, berumur 29 tahun, berasal daripada Tahau Sabah dan kini menetap di Kelang, Selangor. Pekerjaan saya buat masa ni sebagai seorang security, dan lagu yang akan saya nyanyikan lagu daripada Azlan and the Typewriter. So kita boleh start. Harapan bersama, sekira kau lalu dalam hati, aku menanti bayangmu ini. Andai kau nyata dalam mimpi, ku rasa besar bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu, jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan mentari jingga, menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan, menemani di saat malammu. Ku rasa besar bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa